Kuis terkumpul Tribute P. Ramlee. Hantarkan jawapan bagi setiap 15 telefilm. Suar foto paling kreatif berlatarkan setiap telefilm yang anda tonton dan cipta satu slogan yang menarik. Saya suka menonton telefilm Tribute P. Ramlee kerana tidak melebihi 15 patah perkataan. Juga sertakan nama, nombor kad pengenalan, alamat dan nombor telefon anda. Hantarkan penyertaan anda kepada tributepramlee@rtm.gov.my. Tarikh tutup penyertaan ialah pada 11 Februari 2017 sehingga pukul 11.59 malam. Maklumat lanjut, sila layari laman sesawang tribute.rtm.gov.my.